Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar rakan-rakan sekalian? Alhamdulillah hari ini sesi malam ni kita dapat bersua sekali lagi dalam topik ataupun tajuk berkenaan dengan stock market bagi pasaran Amerika Syarikat. Kita akan go through sedikit update perkembangan terkini, apa yang berlaku di Amerika Syarikat dan juga di pasaran utama seperti Nasdaq dan juga New York Stock Exchange. Okay, so terima kasih kepada anda yang turut serta dalam sesi kali ini, dan seperti biasa kongsikan video ini agar lebih ramai rakan-rakan kita insya-Allah dapat join sekali. Dan ketika ini pukul 9.40 minit malam waktu Malaysia, pasaran di Amerika Syarikat sudah pun dibuka. Opening bellnya adalah pada pukul 9.30 minit malam tadi, dan akan berakhir pada pukul 4 pagi waktu Malaysia. Okay. Dan seperti yang anda dapat lihat di skrin yang saya kongsikan ini adalah platform trading UOB Kehian, yang mana melalui platform UOB anda juga sebenarnya boleh memiliki pegangan saham-saham di peringkat global, termasuk saham-saham di Amerika Syarikat, di Hong Kong, di China, di Singapura dan of course juga di Malaysia. Sekiranya anda berminat untuk melabur dalam saham-saham global, anda boleh buka akaun dengan UOB Kehian. Anda boleh hubungi saya untuk saya bantu anda proses untuk membuka akaun CDS dan juga trading account bersama dengan UOB Kehian. Okay. So antara kelebihannya adalah di trading platform UOB Kehian ni ada akan diberikan research. Okay, so research ni ada dua jenis kategori, satu untuk Asian, satu lagi untuk pasaran Amerika Syarikat. So untuk US report, anda just klik pada bahagian research dan klik pada US reports. Okay, so ini adalah report. Ada dua jenis kategori report yang anda boleh download. Satu ialah daily report, manakala satu lagi adalah stock report. Okay, so untuk hari ini kita akan go through berkenaan dengan daily report bagi 16 Jun tahun 2022, dan manakala datanya dikeluarkan pada 15 Jun tahun 2022. So anda boleh klik dekat sini dan dia akan keluarkan okay, so laporan daily report daripada Refinitiv. Okay, so ni muka depannya untuk tarikh ni Thursday June 16 2022. Okay. So anda boleh download ataupun anda boleh baca kat sini, tapi kat sini macam kecil sikit lah. So anda download, saya dah download reportnya ini. So saya buka di sini. Okay, so ini untuk laporan the day ahead yang dikeluarkan oleh Refinitiv bagi pasaran Amerika Syarikat untuk North America, iaitu bagi pasaran US dan juga Canada. North America merujuk kepada dua country, iaitu US dan juga Canada. So South America tu lain lah, yang Latin America semua tu di bawah, Brazil, Mexico semua tu di South America. Okay, so ni muka depannya the day ahead. Apa yang pertama dekat sini, market recap at 4 PM ET. The S&P 500 rallied in volatile trade, while Treasuries yield fell after the Fed raised interest rate, meeting market expectations as it sought to temper surging inflation. Okay, so yang pertama S&P 500 melakukan peningkatan, kenaikan, dan juga begitu juga dengan beberapa indeks ataupun indeks yang lain seperti Nasdaq dan juga DJI juga mengalami kenaikan selepas Federal Reserve mengumumkan kadar terkini interest rate bagi pasaran bagi ekonomi Amerika Syarikat. Gold sementara itu bagi pasaran emas meningkat, buoyed by the retreat in the dollar, manakala untuk oil prices fell on demand worries. So ada beberapa updates yang kita boleh dapat dekat sini pada first page, iaitu berkenaan dengan treasury yield yang berkurangan apabila Fed mengumumkan
kenaikan interest rate, dan juga S&P 500 yang mengalami kenaikan, serta gold dan juga oil prices juga berlakunya perubahan. Okay, so di bawah ni kita boleh nampak S&P 500 top gainers. Okay, so top gainers untuk semalam bagi pasaran S&P 500 ataupun syarikat-syarikat 500 terbesar di Amerika Syarikat yang mendapat kenaikan tertinggi semalam adalah Boeing. Okay, so Boeing meningkat 9%, kemudian diikuti oleh Netflix. Selepas mengalami penurunan yang cukup panjang tempohnya, ada Netflix semalam dia meningkat antara top gainers. Yang kedua tertinggi bagi pasaran Amerika Syarikat, dan yang ketiga diikuti oleh Constellation Synergy Corporations. Manakala top losers bagi S&P 500 adalah yang pertama Valero Energy, kedua Schlumberger, dan yang ketiga Marathon Petroleum Corp. Semuanya sektor energi. Tiga-tiga top losers adalah daripada sektor teknologi, memandangkan harga minyak semalam juga mengalami penurunan. Okay, ni apa yang dia nak cerita the day ahead. Antara tajuk-tajuk utama berkenaan dengan initial claim for state unemployment benefit are expected to have dropped to a seasonally adjusted 215,000 for the week ended June 11. So di US ni, kalau dia unemployed, maka dia punya states, dia punya country akan berikan benefit, seorang macam gaji lah, sementara dia mendapat pekerjaan yang baru. So itu antara inisiatif yang diberikan oleh kerajaan mereka di sana. So unemployment benefit mungkin akan berkurangan, memandangkan unemployment juga berkurangan. So meaning orang dah start banyak dapat kerja. Okay, tapi dia ada season dia juga lah. Seasonally ni dia naik turun dia punya jumlah orang unemployed ni. From 229,000 in the 8 weeks. So minggu sebelumnya 229. So yang adjusted minggu ini adalah 215,000. So ada beberapa belas ribu orang yang dah dapat pekerjaan. Okay, so meanwhile, continued jobless claim are likely to have decreased to 1.3 million for the week ended June 4 from 1.31 million in the previous week. Housing starts are likely to have fallen to 1.7 million units in May from 1.72 million units months earlier. Separately, building permits for May are expected to have dropped to 1.79 million units from 1.82 million units in April. Okay. So itu data untuk bulan Mei bagi unemployment dan juga bagi unemployment benefit dan juga untuk perumahan dan juga building permits. 2 bulan in comparison Mei dan juga April. Kemudian di bawahnya berkenaan dengan US grocer Kroger company first quarter revenue is expected to increase on strong demand for packaged foods and everyday essential. Tu dia So Kroger pengeluar makanan makanan yang dibungkus, packed food dan juga everyday essential ni dijangkakan first quarternya meningkat in term of dia punya pendapatan ataupun revenue. Investor will look out for the company comments on the impact on inflation on demand and margin, as well as consumer trade down. Okay, so kita nantikan I think tomorrow tomorrow kot dia akan keluarkan, ataupun hari ni lah. Dia laporan ni semalam. So hari ni dijangkakan laporan kewangan Kroger bagi kuarter pertama. Sama-sama dinantikan. Ada dua upcoming quarter report. So ada satu lagi syarikat nanti kita akan tengok. Kemudian cerita juga berkenaan dengan Elon Musk dan dengan dia punya Twitter deal. Okay, so kemudian ada cerita pasal Atria Group, kemudian dengan Boeing Company, dan juga Forum, LifeJet Reuters Global Market Forum. Okay, so ni headquarters syarikat Kroger, supermarket di Cincinnati, Ohio.
So ini antara yang ditunggu-tunggu. Okay, so key result yang bakal dikeluarkan hari ini. Okay, so yang pertama adalah Adobe bagi kuartal kedua mereka. EPS estimates adalah 3.31, earning per share-nya 3 dolar 31 sen. EPS estimate berbanding tahun sebelumnya 3 dolar 3 sen, dengan revenue estimates 4 bilion, 4.3 bilion itu bagi Adobe. Yang kedua juga dinantikan result bagi kuartal pertama adalah Kroger Co dengan nilai EPS ataupun earning per share 1.30. Okay, so tinggi sikit berbanding tahun sebelumnya 1.19 untuk dia punya earnings per share. Dan jumlah revenue, estimates revenue bagi Kroger adalah 44 bilion US dollar. Okay, so ini adalah dua syarikat yang bakal dinantikan laporan kewangan suku mereka, suku kedua untuk Adobe dan juga suku pertama untuk Kroger. So sama-sama kita nantikan bagaimana prestasinya nanti, dan juga of course stock market di US ni dia very sensitive towards the performance ataupun result or financial mereka. So kalau naik, dia dapat, normally dia akan dapat impact yang positif. Jika dia tidak mencapai target, maka dia akan juga mendapat tempias, menurun dia punya stock price. So dia punya stock prices untuk US market is very sensitive towards dia punya financial performance. So kalau untung, most likely dia akan naik. Kalau rugi, most likely dia akan turun. So berbanding dengan Malaysia punya bursa, syarikat-syarikat di bursa, dia tak directly sensitive towards dia punya performance. Ada certain company yang yes, dia punya stock prices reflect kepada dia punya prestasi kewangan, tetapi mostly dia taklah begitu memberikan kesan, kecuali untuk beberapa syarikat dan juga untuk prestasi kewangan yang betul-betul ada significant growth ataupun significant decline. Maknanya jurang antara previous quarter ataupun the previous year tu adalah besar. Okay, so itu normally akan affect. But in general bagi US market, faktor kewangan ataupun dia punya performance kewangan dia sangat-sangat mempengaruhi bagi pergerakan saham-saham syarikat mereka. Okay, so dia very in term of fundamentals, yes, dia it's follow dia punya financial performance. Okay. Okay, so kita balik ke page yang seterusnya, market monitors. Okay, berkenaan dengan S&P 500 rallied to snap a 5 session losing skid after a policy announced by the Federal Reserve that raised interest rate to market expectations as the central bank seeks to fight rising inflation without sparking a recession. So market menerima pengumuman Fed berkenaan dengan interest rate dengan satu kenaikan, peningkatan selepas beberapa kali ataupun selepas beberapa hari mengalami kejatuhan. I think 5 hari 1, 2, 3, 4, 5 5 hari sebelum ni mengalami penurunan. So selepas pengumuman daripada Federal Reserve untuk menaikkan interest rate bagi menangani recession, telah mendapat reaksi yang positif, ataupun sebenarnya dia dah price in actually earlier, sebab data berkenaan dengan CPI itu dikeluarkan pada Jumaat lepas. So daripada Jumaat, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis tu dia dah, I think that is where dia dah already price in, sebab mereka very concerned on how much aggressive the Federal Reserve nak naikkan interest rate tu. So speculation sebelum ni 50 basis point, kemudian bila CPI yang baru dikeluarkan, banyak
analyst meningkat dia punya target kepada 75 basis point. So there was a concern about how much dia punya interest rate akan meningkat. So 75% I think 75 basis point ataupun 0.75% adalah sesuatu yang market boleh tolerate lah. Okay, so dia lah taklah macam tinggi sangat. Even though itu adalah satu angka yang besar berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Okay. Once the Fed chairman said that there could be a similar 75 basis point increase at the next meeting, that is when the market rose. Okay. So bila pengumuman oleh Powell dia punya chairman Federal Reserve mengatakan untuk bulan depan ataupun next meeting bulan depan lah, bulan Julai tu mungkin ada peningkatan lagi. Dia berkata mungkin 50, mungkin 75 macam tu lah. So lepas tu market react dengan meningkat. Chief Investment Strategist Sam Stovall daripada CFRA Research in New York. It is sort of a vote of confidence that the Fed is finally awake to the inflation problem and is willing to take a more aggressive stance. The Dow Jones Industrial Average rose 0.95, S&P 500 gained 1.46%, and Nasdaq Composite added 2.5%. So ketiga-tiga indeks utama meningkat setelah pengumuman daripada Federal Reserve dengan keputusan meningkatkan interest rate bagi bulan ini, bulan Jun, okay, sebanyak 75 basis point. Okay. Seterusnya berkenaan dengan US Treasury yield fell after the Federal Reserve raised its target interest rate by 3/4 of the percentage point, meeting market expectation that have rapidly ratcheted higher following a stronger than expected inflation reading on Friday. So data berkenaan dengan inflation, especially CPI, the Consumer Price Index, was on Friday. So that's why market was react negatively since Jumaat lepas bagi pasaran utama, disebabkan concern berkenaan dengan inflation. So bila pengumuman Federal Reserve tu, so dia macam cool down sikit lah, sebab nampaknya Fed is taking seriously about the inflation tu dengan meningkatkan interest rate. Things have moved really sharply in the couple of days leading up to the Fed, so it is a little bit of relief rally, said Thomas Simons, a money market economist at Jefferies in New York. The benchmark 10 years notes were up to yield 3.3%. The 2 years notes were up to yield 3.2% also. Kepada 3.2%, dan 30 tahun years bond, okay, dia pun ada 30 tahun bond 30 tahun tu. Tak tahu dah berapa punya lama 30 tahun. Yield dia meningkat 3.33%. So itu antara beberapa benchmark untuk bond ataupun treasuries notes treasuries notes dan juga treasuries bond. Yield dia ada penurunan sebenarnya, ada decrease kat situ. The dollar slipped against a basket of currency after the Federal Reserve raised interest rates by 75 basis point in a historic move to fight inflation and projected slowing economy and rising unemployment in months to come. Ultimately, Powell failed to out-hawk market expectations. Shamusha said traders are piling into currencies issued by central banks that are likely to follow today's Fed hike with the aggressive move of their own. He said against a basket of currency, the dollar was 0.64 lower at 104 Bitcoin. Bitcoin slipped 2.03%. So Bitcoin juga dimasukkan dalam dia punya research di sini. Begitu juga dengan oil prices dan juga gold. Ada perubahan. Oil fell manakala gold meningkat selepas pengumuman daripada Chairman Federal Reserve. Okay.
Ini dia mukanya Chairman Federal Reserve Jerome Powell semalam waktu dia mengumumkan interest rate yang terbaru. So bulan depan sekali lagi dinantikan interest rate berapakah point yang akan dinaikkan. So dia dah bagi gambaran mungkin 50, mungkin 75. Hopefully tak adalah yang di luar jangkaan sampai lebih daripada 75. Mungkin 50 towards 75 lah. Dan untuk Malaysia juga Bank Negara untuk MPC ataupun Monetary Policy Committee meeting dijangkakan pada bulan Julai. Sekitar awal bulan Julai, maka kita juga boleh nantikan berapakah kadar interest rate bagi negara kita pada bulan hadapan. So BNM ada 3 kali lagi sitting untuk MPC sitting committee meeting pada bulan Julai, September dan juga November untuk tahun 2022 ini. So kita nantikan berapakah interest rate yang terkini bagi negara kita. Okay, so yang this one yang kita tengok tadi, Fed unveil biggest rate hike since 1994. So dalam sejak 1994 inilah tempoh kali pertama peningkatan yang cukup drastik dalam tempoh short period of time. So peningkatan yang cukup drastik since 1994. Okay, selama tu. Lain-lain yang kat sini berkenaan dengan Qualcomm wins against 1 billion EU antitrust fine. Okay, EU memang banyak lah kes-kes antitrust, data protection macam-macam ni kena, kalau syarikat tu memang kena very prudent lah berkenaan dengan perkara-perkara law ni. Citi sees quarterly investment banking slides, market business rise. Okay, dia punya investment banking Citi Group jangka berkurangan, maka ada untuk business meningkat. China found Boeing 737 MAX makes test flight as domestic demand pick up. Okay, so ni model yang baru, dicuba buat test lah bagi menerima peningkatan permintaan kapal terbang baru. Okay, kemudian berkenaan Elon Musk lagi, filed appeal to the SEC decree over Twitter post. Ini tahun 2008 lagi. Okay, 2018 lagi. Kemudian berkenaan crypto giants, Binance open 2,000 position for hiring. So Binance nak ambil pekerja 2,000 orang. Bukan sikit-sikit ni pekerja. Preview Kroger expected to pass inflation test with household focus. Ni sekali lagi berkaitan dengan Kroger yang dinantikan result kuartal pertama mereka hari ini. Spotify to slow hiring by 25% amidst economic uncertainty. Okay. Ford recalls 3.3 million vehicles over rollaway concern. Dia panggil balik 3.3 juta kenderaan. Panjang cerita tu antara model-modelnya Escape, Ford Escape, Ford C-Max, Ford Fusion, Ford Transit Connect dan juga Edge vehicles untuk pasaran di Amerika Syarikat lah, dan juga Canada. Okay. Roblox May bookings take hits from a strong dollar. Okay, so itu berkenaan dengan Roblox. Juga diletakkan gambar Strawberry Moon so semalam ada Strawberry Moon. Strawberry Moon ni sebab dia dekat dengan bumi, so nampak besar lah bulan tu. Semalam nampak besar. Full moon pula, so semalam nampak besar. Okay, so hari ni hujan, mungkin tak nampak lah bulan hari ni. Okay, yang lain-lain berkaitan dengan Canada anda boleh baca, dan juga top news di sini. Okay, di bawah ni diberikan kita US retail sales and GDP. Ada stagnan untuk beberapa bulan di tahun 2022 ni bagi US core retail sales untuk monthly. Manakala in term of personal expenditure contribution to GDP ada tak banyak movement untuk beberapa bulan sebelum ini. So sekitar
lebih kurang sama. Dia tak ada spike macam sebelum-sebelum ni. Tahun 2020 tu macam ada spike kan, lepas COVID outbreak tu ada spike yang tinggi, tapi lepas tu dia tak banyak sangat. Okay. Dan seterusnya anda boleh baca kat sini beberapa maklumat dan berita-berita yang lain. Okay, that's all untuk laporan definitif bagi daily reports hari ini berkenaan dengan US market. Pasaran kini telah dibuka bagi Nasdaq, New York Stock Exchange dan juga MX. Okay, so yang dinanti-nantikan bagaimana prestasi Kroger. Mari kita lihat sementara hari ini dia nak keluarkan dia punya results. Okay, so nampaknya berkurangan ada perubahan menurun sebenarnya untuk Kroger di sini. Okay, negatif 3%. Dan satu lagi yang hari ini akan keluar dia punya result adalah syarikat Adobe Incorporated, juga mengalami penurunan 0.809%. Okay, so kita nantikan bagaimana prestasi kewangan untuk dua syarikat ini yang bakal diumumkan pada hari ini nanti. Baik, sampai di sini saja sesi kita pada hari ini. Thank you so much kepada anda yang join dan juga yang telah kongsikan video ini. Kita jumpa lagi insyaAllah dalam sesi yang akan datang dalam tajuk dan juga updates yang berbeza. Sekiranya anda berminat untuk membuka akaun bersama dengan UOB KHN untuk dapatkan akses dan juga